Dolar tak ada. Alah, okey okey. RM1,000 boleh. RM1,000 pun tak ada. Dia ke? Saya bawa diri je, ada orang escort saya. Okey, campak Datuk Seri lah. Cekat ya. Ah, campak kad, campak kad. Okey. So sekarang ni ini kita nak bagi free. Free? Ha, ini nak bagi free nak tak? Okay. Orang Singapura memang suka benda-benda free tu. Tahu. Tahu. Saya dah banyak kali pergi Singapura. Okey, tak apa. Okay. Sekarang ni, saya perlukan wanita yang merasakan dia cantik, dia ayu dan dia... tak kisah, perempuan boleh, pondan boleh. Yang ada misai boleh? Like, perempuan boleh. Yang misai? Tak boleh lah tu. Perempuan ada misai? Perempuan yang dah convert, yang dah ada nenek. Yang ada hari ni. Jangan untuk bayar untuk $50 Datuk sekali pegang. Okey dah. Okey. So okay. Sekarang ni saya perlukan berapa orang? Kita perlukan yang. Berapa orang? Kita perlukan 8 orang naik atas pentas. 8 orang. Cepat. Ani. 8 orang Ani. Ya Allah. Ya Allah. Kita nak ganti. Bolehlah. Kita nak ganti. Dah naik ni tu, macam mana tu? Tak boleh nak kata sesak. Oh. Nak ganti. Aku ni bukan ganti. Okey Datuk check dia tadi sekali. Boleh. Okey, nak test buktikan awak perempuan. Buktikan. Jangan. Astaga, saya puasa. Okey, tak apa. Tak apa. Cepat naik lagi. Kita perlukan 5 orang naik. Ambil lah yang. Okey. Kita perlukan lagi 2 orang tapi nak 25 tahun ke bawah. Datuk, kalau yang tak pakai tudung lagi style tu kan? Boleh. Cepat. Ni baru nak start pakai tudung lah kira. Cepat. Ah, cepat naik. Siapa yang saya perlukan? 1, 2, 3, 4. Saya perlukan 2 orang lagi cepat. Ah, Tok, Datuk nak mate tak baru? Pembantu rumah barunya, nak? Akak tendang dia tak? Dia lah. Kurang ajar cakap. Tak ada, dia tak. Nak dia. Alah, wajuk bulat-bulat. Duduk. Oh, nak duduk. Ah, duduk lah kau. Okey, tak apa. Sekarang ni, sabar. Dan yang paling penting untuk slot saya, peserta yang paling sporting, saya akan bagi tudung juga free. Nak tak? Nak. Okey, awak saya akan bagi. Tapi awak perlu jadi lebih sikit. Awak. Lebih sikit, boleh? Okey. Yang lelaki pun ada free, jangan takut. Okey, awak ke depan sikit. Memang ke depan sayang. Sini sikit. Kiri sikit. Kanan sikit. So, dapat level. Sini kanan. Kanan sini. Sikit. Tu dia. Sabar. Korang kena rapat-rapat. Sebab saya nak ada bagi peserta sporting. Ada orang ramai. Orang ramai pun ada. Orang ramai yang sporting dan juga peserta sporting. Yes. Okey, cara-caranya mak. Mak sayang. Alah, merajuk pula. Merajuk aku mengingat cuek. Janganlah merajuk. Tua-tua bergetah tau. Ha. Mak sedap tua-tua. Saya kata ayah kampung sedap tua. Tak dengar ni. Ayo. Terperanjat aku. Orang Singapura tak kuning. Ha, biasa. Orang Malaysia mana kuning? Dia ke? Saya kata ayah kampung lagi tua lagi sedap. Lagi tua lagi kampung. Hey, Datuk. Datuk suka makan ni? Ayah kampung. Makin tua ada rasa, ada Okey, saya nak rasa boleh tak? Boleh. Makcik. Jangan. Makcik tu boleh, dia dah gini. Allah makcik. Datuk Ali. Okay, apa? Sekarang ni kita nak buat demonstrasi tudung. Sini pari-pari saya. Kita nak sebelum tu saya punya isteri dikocok-kocok ni. Nak bagi tudung. Pilih tudung. Pilih. Isteri ni pemalu sikit. Oh ya ke? Tak apalah, baguslah jadi pemalu. Kan? Daripada ni awak janganlah kecam makcik ni. Tak ada, saya tak kecam. Makcik ni memang suka. Suka kena kecam. Makcik ni miang sikit. Okey. Ini adalah orang kuat. Dan di sebalik je nama Alif Tudung. Selain isteri saya model utama. Bagi tepukan kat isteri saya sikit. Tepuk sikit. Siapa nak dengar saya menyanyi dengan isteri saya? Angkat tangan. Siapa tengok Kukirin Cinta? Nak tak dengar kita orang nyanyi? Nak! Siapa yang jerit paling kuat, saya akan bagi hadiah. Siapa tak dengar nyanyi? Nak! Okey, ini paling kuat. Ini paling kuat aku bagi. Sebab aku menang kat depan je. Saya bagi. Akak nak warna apa? Nak pink ke biru? Pink. Pandai kau ada taste. You got a taste. Good girl. Okey. So, bagi tepukan yang gemuruh untuk Cik Azrina Aisyah, orang kuat.
Jenama fashion saya tepuk sikit. Sinilah. Okey. Cik Alina Aisyah, macam mana nak menjadi juara untuk mendapat sebab hadiah bernilai $200. Kan? Macam mana kita menjadi juara? So, each of you given 5 minutes to wear the scarf and then kena take walk dengan cara yang paling baik. You pandai cakap bahasa Inggeris ke? Sebelum ni I tak tahu you pandai bahasa Inggeris. Lah, you pandai bahasa Inggeris. Relax sikit. Okay, semua ada masa 5 minit untuk gayakan tudung yang terbaik. And then kita kena catwalk and then dapat aja. Oh, jadi macam tu. So dia kena pakai tudung kawan dia. You can use your friend a scarf and then you make sure the scarf look good lah. Look good and make beautiful lah. You understand what I say? So you use your friend. Okay. Good. Okay. Tapi sementara dia pakai tudung, saya nak menyanyi. Boleh tak? Boleh! Boleh tak? Boleh! Okey, tepuk tangan sikit. Okey. Saya jangan lagu ni tau. Lagu ni korang biasa tengok kat TV, tapi hari ni live. Dipancarkan di Singapura. Apa nama dewan ni? Kantai! Biasa kita kat PDC. Ini pertama kali turun kat Singapura ni. Tu jatuh sikit. Okey, 1, 2, 3. Marilah manisku mari. Pilihlah ini bunga-bunga yang menawan hati. Inilah kembang-kembang harum. Aura tujuh bunga pilihan hati dinda. Aura tujuh bunga pilihan hati dinda. Pilihan hati dinda. Jangan sikit, gelis sikit. Orang tak nak dia pemalu, apa-apa. Dah siap belum? Dah siap dan saya nak cerita kepada anda semua. Pemenang ni akan ditentukan oleh anda. Lagi banyak tepukan, lagi cerah beliau mendapat hadiah yang bernilai $200 yang kita akan bagi. Dan yang paling penting kita ada lagi 5 orang. 5 orang sorakan paling kuat kita akan bagi hadiah. Sebab tu saya turun depan-depan, rapat-rapat. Kita dah ada 5 orang. Okey. Jadi, dah siap belum? Namanya, ada pin ke pin? Pin sayang. Okey, sambil tu kita dapat promosi sikit tudung kita ni. Ada design yang lain. Engkau orang suruh aku jual, engkau orang ke depan lah sikit. Oh, Azrina Aisyah sini kejap. Engkau tak ambil kamera Azrina Aisyah. Orang tengok kau cantik Azrina Aisyah. Cantik tak Azrina Aisyah? Basah tak? Basah tak? Basah! Oh, takkan. Akan ni sebutin. Okey, saya gurau-gurau. Okey, yang dia pakai ni koleksi apa? Willow. Isteri saya pakai ni koleksi Yunus. Yang ini Punos. Ini kuranglah tu. Ini Theorem. Dan harga hari ni kita buat jualan lelong. Harga sebenar $1,000 selai. $1,000. Tapi hari ni berapa dolar? $32. What cost speaking? $32 sahaja. Kain adalah satin silk. Dan kita punya bawal. Abang tunjukkan. Kalau yang jenis macam ni berapa dolar? Ini $15. Apa ni keham? Nak kena lelong ke apa? Nak lelong, ni $15 je. Murah sikit sebab dah. Sebab dah tak ada, sebab dah lihat kan. Jadi jual $15. Okay. Check. Okay, baik kita check. Ini paling senang, okay? Okay, dia punya bidang besar. Kan, nak pergi kedai bawah blok tu. Akak, bidang dia besar. Bidang 40. Lepas tu boleh pakai, ha? Bidang 45 boleh pakai 2 side. Design lain cuba keluarkan sikit. Antara yang kita ada. Awak ni yang jual, awak yang cakap. Jangan ke depan. Nervous dia kata. Dato, dah 5 minit belum tu. Diorang pakai lama dah. Oh, lama. Okey dah. Okey dah. Jalan cepat. Weh, sayang. Weh, terburai-burai tudung kau semua. Lamanya. Lawa. Tapi lawa-lawa tudung Datuk ni. Ya, yeah, lawa-lawa. Dan yang paling penting, harga dia berpatutan. Ha. Kalau macam ni $15 sebab dia dah lihat. Ha. Kalau yang macam ni, segar lagi kalau goreng cepat termasak. Ha, kan? Excuse me, you say lihat tapi buat minyak. Astagfirullah. Macam ni Datuk? Boleh? Boleh Datuk eh? Ha Datuk, dia ni pandai masak, pandai cuci rumah Datuk pandai tu. Cik, boleh
Ha, nak bicik-bicik Datuk malam-malam. Ha, gosok. Okey, boleh. Ini nak lebih sporting kat ni. Gaji CPM.